insentif haji muasasah, MBI. Insentif ni kalau kita lihat sebelum ini nilai dia RM500. Apabila kerajaan negeri mendapat manfaat yang besar, hasil negeri yang banyak, maka dengan hasil yang ada itu dia kongsi semula kepada semua rakyat di negeri Selangor. Alhamdulillah, daripada RM500 itu dinaikkan menjadi RM1,000 kepada semua jemaah haji yang melalui tabung haji, yang swasta tak dapat, yang tabung haji muasasah. Bermula saya kira pada tahun ini, tahun 2024, jadi RM1,000. Saya juga dimaklumkan dalam taklimat-taklimat, jika negeri mempunyai lebihan rezeki, mungkin akan datang atas keprihatinan yang amat berhormat Menteri Besar, dia akan naikkan lagi insya-Allah kepada RM2,000. Ha. Tapi yang dah pergi haji tak boleh dah pergi lagi dah. Dia sekali sajalah. Itulah sebenarnya manfaat yang kerajaan negeri Selangor salurkan kepada rakyatnya.